Never. One more time, Master. God damn it. Nampaklah happy. Minggu pertama kurang happy sikit, minggu kedua, minggu sembilan lagi happy. Hey Amir, kau buat lawan hari ni je. Tak pernah cakap benda baik kat aku. Okay. Okay, apa? You pun dah boleh tahan dah kain, kain langsing. Ini kalau fish masuk nak nampak. Hilang fish. Ini satu-satu kain yang fish boleh buat. Dunia, assalamualaikum.